Tumpuan seterusnya di N12 Pantai Kundur dengan jumlah pengundi 15,469. Perinciannya bersama dengan Nazri Fahmi di talian. Assalamualaikum Nazri. Ya, waalaikumsalam. Silakan Nazri. Baik, terima kasih. Saya kini berada di Sekolah Kebangsaan Kampung Gelam bagi daerah Kampung Gelam yang merupakan pusat mengundi N12 Pantai Kundur pilihan raya negeri Melaka. Untuk maklumat semua, cuaca ketika ini berada dalam keadaan baik sekali dan sememangnya menyaksikan ramai penduduk setempat di kawasan ini mengambil peluang untuk keluar mengundi, terutamanya bagi warga emas, dan kalangan trafik juga terkawal dibantu oleh polis trafik dan juga anggota rela. Untuk makluman semua, proses pengundian bagi N12 Pantai Kundur telah pun bermula tepat pada pukul 8 pagi tadi melibatkan 7 pusat mengundi dibuka di N12 Pantai Kundur. Di Sekolah Kebangsaan Kampung Gelam telah pun membabitkan 7 saluran yang telah pun dibuka untuk pengundian hari ini. Di pusat pengundian ini melibatkan selama 2,500 pengundi dari daerah Kampung Gelam yang layak untuk mengundi dalam pilihan raya kali ini, dan untuk pertama juga secara keseluruhannya selama 15,469 pengundi dari kawasan Dun Pantai Kundur layak untuk mengundi pada pilihan raya kali ini. Seramai 30 petugas telah pun bertugas yang diketuai oleh penyelia SPR iaitu Puan Hashim Matalib yang juga merupakan guru besar di Sekolah Kebangsaan Kampung Gelam bagi melancarkan proses pengundian yang dijangka tamat sehingga pukul 5.30 petang. Sebentar itu, sewaktu pukul 9 pagi tadi menyaksikan calon dari Barisan Nasional iaitu calon Puan Tuminah Betty Kadi telah pun mengundi di Sekolah Kebangsaan Pantai Kundur. Sementara itu, calon dari Pekatan Nasional iaitu Encik Muhammad Rizwan Mustafa juga telah pun mengundi di Sekolah Kebangsaan Paya Rumput juga sekitar awal pagi tadi. Untuk malam semua juga, semua pusat pengundian akan ditutup pada pukul 5.30 petang dan proses pengiraan undi akan dibuat di Sekolah Menengah Kebangsaan Kampung Gelam, pusat penamaan calon bagi N12 Pantai Kundur. Dan N12 Pantai Kundur menyaksikan pertemuan tiga penjuru antara Tuminah Kadi, calon Barisan Nasional, dicabang oleh calon Datuk Nur Azman Hassan yang bertanding atas tiket amanah mewakili Pakatan Harapan, serta calon nasional, calon Pekatan Nasional iaitu Encik Muhammad Rizwan Mustafa. Itu adalah laporan yang dapat saya kongsikan bersama dengan anda pada pagi ini. Yang saya hanya di RTM, kembali semula bersama dengan Syafika. Baik, terima kasih Nazri Fahmi bagi N12 Pantai Kundur. Ya, seperti mana Nazri katakan tadi, pertembungan tiga penjuru di antara Muhammad Ridwan Mustafa, Datuk Nur Azman Hassan, Tuminah Kadi Elias Muhammad Hashim. Kalau kita boleh saksikan pada tahun 2018, Datuk Nur Azman Hassan menang bagi dalam majoriti tipis 772 tetapi di bawah tiket BN. Dan kali ini mempertahankan lagi kerusinya di Pantai Kundur tetapi di tiket yang berbeza iaitu bagi PH dan juga Amanah. Kalau kita boleh lihat juga calon yang seterusnya iaitu Tuminah Kadi ini merupakan ketua wanita UMNO bahagian ketika Nur Azman menjadi ketua bahagiannya sebelum wakil rakyat tersebut mencetuskan situasi gamat yang menjadikan PRU ini terjadi sebenarnya. Jadi kita nak lihat bagaimana, kerana di kawasan ini Pantai Kundur 81% pengundi Melayu di sini. Jadi kita nak pastikan dan juga kita nak lihat bagaimana percaturan yang dilakukan oleh Datuk Nur Azman Hassan kali ini menjadi ataupun sebaliknya. Baik, itu ialah N12 Pantai Kundur.